Bab ke-15 Perempuan menyikat rambut ketika mandi bersucinya daripada haid Imam Bukhari dengan syaratnya meriwayatkan daripada Aisyah Kata beliau, saya telah berihlal bersama Rasulullah SAW dalam haji wada' a. Saya adalah antara orang yang bertamattur dan tidak membawa binatang kurban Aisyah radhiyallahu anha menceritakan bahawa dia telah kedatangan haid dan tidak suci sehinggalah masuk malam Arafah. Kata Aisyah, wahai Rasulullah, ini malam Arafah. Sebelum ini saya bertamattu mengerjakan umrah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, bukalah rambutmu. Sikatlah rambut itu dan berhentilah daripada umrahmu. Maka saya pun melakukan yang ini apa yang disuruh itu setelah saya selesai mengerjakan haji nabi SAW alaihi wasallam menyuruh Abdurrahman pada malam hasbah agar membawa saya untuk berumrah dari tan'im menggantikan umrah yang telah saya niatkan sebelumnya <tuh> bak perempuan melepaskan rambutnya ketika mandi untuk bersuci daripada haid dengan syaratnya imam bukhari meriwayatkan daripada aisyah katanya kami keluar beberapa hari saja sebelum muncul anak bulan Zulhijjah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mahu berihlal umrah, bolehlah dia lakukan. Sesungguhnya kalaulah tidak kerana aku telah membawa hadyu, yakni binatang kurban bersamaku, nescaya aku berihlal umrah. Maka ada di antara mereka yang berihlal umrah dan ada pula yang berihlal haji. Aku sendiri termasuk antara mereka yang berihlal umrah Sehinggalah hampir tiba hari Arafah Pada ketika itu Aku masih lagi dalam keadaan berhaid Aku mengadu hal kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka baginda bersabda Tinggalkan umrahmu Buka dan sikatlah rambutmu Dan berihlallah untuk haji <tuh> Aku pun melakukannya Apabila tiba malam hasbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantarkan bersamaku saudaraku Abdul Rahman ke Tanim untuk aku berihlal, berihlal umrah Sebagai ganti umrah Umrahku yang sebelum itu Hisham berkata Tidak ada langsung dalam apa yang sampai kepada saya Aisyah telah dikenakan hadiu Puasa atau sadaqah Jadi kerana apa yang telah dilakukannya Bab firman Allah Azza wa Yang disempurnakan kejadiannya Dan yang tidak disempurnakan Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan daripada Anas bin Malik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah azza wa jal menugaskan satu malaikat untuk memperhatikan rahim malaikat itu berkata oh tuhanku air mani oh tuhanku segumpal darah yani ia sudah menjadi segumpal darah oh tuhanku ia sudah menjadi seketul daging Maka apabila Allah mahu menjadikan kejadiannya Malaikat itu bertanya Lelakikah atau perempuan? Celakakah? Celakakah atau bahagia? Bagaimana dengan rezeki dan ajalnya? Maka ditulislah Yang ini ditetapkanlah Kesemua yang tersebut itu Ketika janin masih di dalam perut ibu hmm. uh, Tengok semula bab perempuan menyikat rambut ketika mandi bersuci daripada haid ini semua ni risalah ni daripada awal sampai akhir sekitar itulah haid istihadah ataupun nifas ini masih lagi perbincangan tentang haid mandi haid ketika bersuci daripada haid sudah ada dah sebelum pada ni beberapa bab sebenarnya hmm membicarakan tentang apa ni mandi bersuci daripada haid. ini adalah sambunganlah. Ah ada kaitannya dengan sebelum pada ni lagi. tujuan Imam Bukhari sebenarnya ialah nak cerita hukum. Hukum mandi ketika bersuci daripada haid itu. Hmm. Bagaimana hukum hukumnya Sikap Sikat rambut ke tu Dan bagaimana sepatutnya dilakukan <coughs> Bagaimana sepatutnya dilakukan nah, Itu hak dia naknya Tetapi dalam hadis ni Kalau kita tengok dalam hadis ni kan Ni nampak cerita pasal haji eh? Pada ketika Aisyah dengan sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang lain bersama dengan baginda uh, berangkat daripada Madinah untuk pergi buat haji pada haji wada' ha? haji <coughs> perpisahan haji wada' tu haji perpisahan pada ketika tu nampak tapi imam bukhari ambil tak kira lah cerita apa pun dia nak kat ni, kat ni kat dia dia ada maksud dia sendiri mungkin dia amali hadis tu zahirnya tidak ada kena mengenai dengan mandi ketika bersuci daripada haid gitulah zahirnya tetapi aa, dia nak ajar kita bahawa daripada sesuatu hadis tu boleh faham macam-macam atas pandang kita lah hmm, Kalau kita pandang Kita boleh keluarkan macam-macam Daripada hadis uh, uh, Bukan uh, Kalau haji-haji saja begitu Tidak Tidak <coughs> Baiklah Untuk memahami Maksud Imam Bukhari Kita tengok Oleh kerana ada nota di situ uh, Nota 269 uh, Cuba tengok uh, Berhubung dengan tajuk Yang dibuat oleh Imam Bukhari Hmm <coughs> Iaitu bab ke-15 dan bab ke-16 berikutnya Mempunyai pertalian yang rapat dengan bab 14 Sebenarnya kedua-dua bab 15 dan 16 bagi Imam Bukhari Rahimahullah merupakan penjelasan tentang suatu perkara Yang sangat penting dijaga oleh setiap orang perempuan Ketika mandi untuk bersuci daripada haid dan nifas Itu maksud ianya Wa'ari hadis ni Dan tajuk ni mereka dikehendaki membuka sanggul Atau jalinan rambut Dan menyikatnya terlebih dahulu Sebelum mandi Supaya betul-betul uh, dibasahi air Apabila mandi kemudian uh, Sebelum nak mandi tu buka dulu sanggul uh, Kalau ada jalin rambut tu buka Sisi dulu uh, Sikat dulu Lepas tu baru mandi nak suruh Basah betul-betul rambut -betul tu Bagi Bukhari dan Ahmad Berdasarkan satu riwayat daripada beliau Ha, ada beberapa pendapat Imam Ahmad eh. Salah satu daripadanya Perempuan yang mandi untuk bersuci daripada haid Tidak dikira memadai Kepada mereka Membasahkan pangkal Rambut Yang ini kulit kepala semata-mata Seperti ketika mandi janabah Tak padai ha, Bagi Imam Bukhari Tak padai dengan uh, air itu sampai ke kulit rambut Tak padai Begitu hmm, Begitu juga satu pendapat Imam Ahmad Ini kerana mereka mestilah membasahkan Dan meratakan air ke semua sekali rambut Kena basah lakuk Itulah juga pendapat Abdullah bin Amar Bin Al-As Hasan Basri Tawus Dan lain-lain Orang yang sebelum tu Sebelum Imam Bukhari Sebelum Imam Ahmad Ah Ini orang-orangnya yang berpendapat begitu Pendapat mereka ini berbeza Daripada pendapat jumhur ulama Daripada pendapat kebanyakan ulama hmm. uh, Kursi ni sebenarnya ada lagi 2-3 depan ni kosong <coughs> Alik perempuan ni Ada lagi kurusi. hmm. Ini yang kosong uh, Pendapat uh, majoriti lah, Ulama, jumhur ulama yang mengatakan mandi untuk mengangkat hadas janabah dan hadas haid adalah sama saja. Mengikut kebanyakan ulama sama. Bagi jumhur ulama mereka hanya perlu menyampaikan air ke pangkal rambut sahaja. Biar kena kulit rambut sahaja. Cukup dah. Membasahkan dan meratakan air dari pangkal sampai ke hujung rambut adalah sesuatu yang tidak diwajibkan. Kena basah belakang itu tidak wajib. Kalau buat boleh, kalau buat lebih boleh kalau basuh belaka, tapi tidak wajib. Bukhari dan orang-orang yang sependapat dengannya pula berpegang dengan hadis ini. Dia pegang dengan hadis inilah. Hadis Aisyah Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh buka rambut dia, sisir rambut. Bagi mereka kalau untuk mandi kerana berihram pun Diperintah Nabi SAW supaya Aisyah membuka jalinan rambut dan seterusnya menyikatnya Padahal ia bukan mandi wajib Mandi pada ketika nak pakai ihram Sebelum pakai ihram itu bukan wajib